Patuh diadakan secara besar-besaran di seluruh negara bermula hari ini tertumpu kepada kawasan dan negeri yang mempunyai kes jangkitan COVID-19 yang masih tinggi seperti Selangor dan Kuala Lumpur. Ketua Polis Daerah Sepang, SAP 1 Kamarul Azran 1 Yusof, tiga dari kanan bersama beberapa agensi penguatkuasaan melakukan pemeriksaan di kilang-kilang sekitar Sepang bagi memeriksa pematuhan prosedur operasi standard SOP premis berkenaan di sini hari ini. Kilang ini adalah kilang membuat sarung tangan. Peran fresh ataupun di kawasan keselamatan ataupun pintu masuk kilang ini memang tersedia perkara-perkara yang berkaitan dengan SOP. Yang pertama sekali adalah berkaitan dengan untuk scanning QR code, memang dah ada QR code, memang ada sanitizer dan dia ada temperature checker dekat tempat security ataupun station security. Okey. Di sini juga dinyatakan iklan-iklan ataupun arahan-arahan daripada pihak kilang untuk menjaga penjarakan dan juga memakai mask sebilang masa. Jadi kilang ini mengikut kepada Madam Go Presiden WRP Asia Pacific yang berhad. Jadi Madam Go memberitahu bahawa kilang ini bergerak kurang daripada 60% disebabkan sebelum ini terdapat kes COVID yang positif dan ramai lagi yang diisolatkan ataupun dikuarantin di hostel dan ada juga yang masih lagi berada dekat main untuk menerima rawatan. Sudah balik. Terima kuarantin di hostel untuk yang pemulihan anak. Terus kontak saja. Okay.